Hai guys, kembali lagi dalam Rasaflix. Kali ni kita orang nak tunjukkan satu lagi resepi kek tanpa oven, iaitu kek coklat Oreo cheesecake. Sesiapa yang suka sangat dengan gabungan Oreo dan coklat tu mesti teruja nak cuba. So, apa tunggu lagi? Jomlah kita mula. Mula-mula, masukkan 300 gram Oreo hancur ke dalam mangkuk yang telah disediakan. Pastikan Oreo korang tu hancur tau. Kemudian, korang tuangkan 4 sudu besar mentega yang telah dicairkan ke dalam mangkuk tadi. Gaul campuran biskut Oreo dan mentega tadi sehingga rata. Dan tuangkan adunan ke dalam loyang. Kemudian, padat-padatkan adunan tersebut dan sejukkan di dalam peti sejuk. Untuk lapisan keju, korang cairkan 250 gram coklat gelap menggunakan kaedah double boiler. Kacau je coklat tersebut sehinggalah coklat tersebut cair dengan sempurna. Kalau korang tak nak guna kaedah double boil, guna microwave pun boleh. Kemudian, masukkan 500 gram krim keju ke dalam pengadun. Korang adunkan krim keju tadi dan masukkan 2/3 cawan gula icing. Pastikan gula icing tadi telah diayak dulu tau sebab kita nak elak adunan berketul dan semuanya sebati. Kemudian, masukkan 1 sudu kecil esen vanila. Pukul adunan tersebut sehingga menjadi rata. Baiklah, masukkan pula coklat yang telah dicairkan tadi ke dalam adunan keju. Adun adunan tadi sehingga sebati. Kemudian, masukkan campuran 1/2 sudu besar gelatin dan 50 ml air ke dalam adunan keju tadi. Dan masukkan 2 sudu besar susu pekat. Teruskan mengadun. Kemudian masukkan 250 ml krim putar ke dalam mangkuk yang telah disediakan. Korang pukul krim putar tersebut sehingga kembang. Kemudian korang campurkan krim putar bersama adunan keju. Dan gaulkan sehingga rata. Setelah itu, korang tuangkan adunan keju yang telah siap ke dalam loyang. Ratakan dia. Dan sejukkan di dalam peti sejuk. Untuk coklat ganache, mula-mula korang panaskan 150 ml krim putar ke dalam periuk. Kemudian, korang tuangkan krim putar yang telah dipanaskan tadi ke dalam 150 gram coklat gelap. Gaulkan sehingga sebati. Jangan lupa untuk masukkan 1/2 sudu besar mentega. Tuangkan coklat ganache tadi ke dalam loyang yang berisi adunan kek dan sejukkan di dalam peti sejuk.
Bila kek tadi dah keras, korang bolehlah hiaskan dengan taburan Oreo. Mudah je kan? Selamat mencuba!